batuk, batal solat tak? Ha? Ha? Terbatuk, batal solat tak? Tapi kalau batuk bagi amaran kat anak kita, tengok dia nak keluar, batal solat tak? Buat macam tu, duduk tengah solat, batal tak? Batal. Sebab kita berurusan dengan orang lain ketika solat. Walaupun sebahagian ulama bincang masalah 2 huruf atau berapa huruf, tapi yang pentingnya urusan. Kalau kita buat bunyi tu kerana nak memberi amaran ataupun satu tanda kepada orang luar daripada, maksudnya cakap pada pihak lain, ia membatalkan salat. Membatalkan salat.